Sama power lah. Ni jam kat lagu raya. Jangan. Lagi tiba-tiba Toto Bella dah kat Sabah. Hai. Jom main PUBG. Angin. Puasa tak hari ni? Tak. Bella tak puasa. Ha ha ha. Saya dah puasa hari ni. Hai korang. Hai semua. Hai. Assalamualaikum. Salam. Sensor wireless charger tu berapa harga? RM99 je. So kalau korang nak, korang boleh WhatsApp Bella. Tak tanya pun. Ada orang tanya apa awak ni. Sibuk je. Hai sis. Hai. Baju raya ada lagi? Ada. Awak boleh DM. Dekat Insta ni pun boleh. Dekat Insta. Tanya mana awak mau bawa jumpa. Patik mata. Gitu. Layan malam. Stima. Dua kepala tapi satu lah yang masuk. Dua bapa barang lu sedap-dap. Itu je. Assalamualaikum. Salam. Hai korang. Okay, hari ni jam lah RM90. Jam lah RM90. Kita ada stok lagi. Setiap unit kita bawa 100. Setiap color kita bawa 100 unit. Apa semua tak di sini? Harga RM150. Free power bank dan earphone. Kita ada 3 kali lagi eh. Kalau korang nak, korang boleh WhatsApp je. Kita akan bagi free power bank dengan earphone. Sakit tekak. Sakit tekak, batuk. Tak jadi apa. Hai sis, dah tanya wireless yang Kasyas buat tu berapa? Wireless? Yang wireless? Wireless? Yang mana? Wireless. Jam ke? Free power bank bagi satu. Power bank. Kita 3 color. Kuning. Putih. Dengan pink. Kak, mana nak beli? Dekat Panda Putih. Kak, Bella, Syah nak kerja dengan Panda Putih 2020 nanti. Aduh, time tu Bella dah ada anak. Satu. Charger earpod. Charger earpod. Ada tak sis? Tak ada. Kita ada jual earpod sahaja. Function lah smart bracelet ni. Yang best dia kalau phone korang hilang ke, korang boleh cari pakai jam. Lepas tu, kalau orang call ke kan, korang tengah main game ke apa, korang nak cepat reject, korang boleh reject je kat jam ni. So, memang best lah. Dia ada heart rate. So, korang boleh tengok. Dia akan scan tau. Dia ada sensor belakang. Lepas tu. Dia ada sensor. Weh, ingus meleleh lah. Ya, acik ada satu video lah jom. Yang akak pegang tu apa? Lak smart bracelet. Apa dia tu nak pakai tu? Saya lagi tempat malam ni. Acik post sini, acik post kau punya. Kita tengok. Kotang acik post sini dulu, lepas tu malam acik post kau punya. Tengok, bisa bagi tinggi. Panda Putih kat mana? Earpod berapa? Ada contoh tak? Earpod. Apa? Ada contoh. Kita tengah buat promo untuk i9s. Yang satu. Yang ambil gambar. Buat apa? Kita buat promo untuk i9s.
RM159 sahaja. Eh, ada biawak. Dekat dalam kat luar? Dalam air. Aku nampak. Aku nampak. Ada buka. Buka ada biawak. Hai Bella, hai. Hai. Oh tak, kena kat apps. Geram aku. Puasa tak? Tak. Selfie pula. Punya apa aku? Power bank, ada lagi tak? Ada lagi ya? Ada. Ada awak. Kau mana beli Sport JBL? Sport JBL dah tak ada stock. Tapi sekarang kita ada AWT. Cepat eh. Gerak lu, berapa roja? Apa dia buat video apa? Pasal jam lah. Jam juga. Tak ada idea. Kenapa? Oh, ini idea masing-masing lah. Ha? Nak tengok idea siapa boleh gempak. Lepas ni, view siapa tinggi kita ada buat? Nanti ayah lah view, tak nak. Review lah. Anak aku yang buat live je. Tak ada hati aku. AWT eh berapa? Ha? Kalau view sampai 20k, 30k ada reward dia. Sampai 5k ada reward dia. Anak Myvi. Tak nak. Ha? Apa nak bagi kereta Myvi? Oh. Kenapa hari tu saya order dah habis? Sekarang dah ada, kita dah bawa setiap colour 100 unit. Jam eh? Jam. Lapar pula rasa bila Amal tengok. Amal video tapi Amal masa dah tak suai. Tengok pau kat pipi. Ini video ni, bangun tidur pun hilang. Ah, itu syas lah. Masa dah tak suai. Tengah sebab bila bangun tidur buruk. Haa, tu lah. Aku susah dekat luar, mandi kolam. Haa, susah. Berapa harga JBL? JBL iPhone ke kepala terus pening. Aduh, tak boleh lah. Kepala aku dah pening lah. Aduh, ni lah armor atas sakit macam mana. Kak Bella, siapa manager Panda Putih? Siapa manager? Am. Alang. Oh, Alang. Alang manager kita. Earpod tu berapa? Boleh pakai Android tak? Boleh, kita... yang ni siapa? iOS? Macam mana? Apa? Video juga ke? Dia buat? Dia buat? Dia kita buat tak? Boleh lah. Okay, stok awi tiga kali hitam je. Yang hitam je. Ah, ha, memang hitam. Kalau nak merah atau warna lain, lepas raya. Lepas raya. Ha, korang, hari tu Bella beritahu color merah dengan grey tinggal satu kan. Sekarang dah habis. Kita ada color. Alah, termasukkan. Awi color hitam je. Sekarang Bella tunjuk korang detail awi lah. So korang boleh tengok. So, dua-dua hidup eh, dia lampu. Yang best dia, boleh jadi power bank. So, kalau korang kat luar ke, korang bateri time tu dah nak habis kan. Eh. Biasalah, impun kan. Eh. Korang malas. Ha, ni dah buat dua dalam satu. Earphone, ha. Kalau korang call ke apa pun, dia ada mic. So, korang boleh tengok ada mic kat situ. Dia ada lubang. Dua-dua ada mic. Tak nak Bella, nak Syaz. Bisinglah kau. Harga berapa? Harga RM199. Tapi siapa beli buat pembelian untuk hari ni, kita bagi free earphone. I nak S sebiji. Macam ori ke? Kalau tunjuk sikit, connect dekat bluetooth. Ni I nak S. Korang boleh tengok. Dia tak sensor lah. Tak sensor. Korang kena on dulu. Dua-dua ni ada button. So kalau anak S ni korang boleh angkat call tau. Tak suka lah batuk-batuk eh. Semak. Okay, korang on dulu dia. So dah keluar lampu macam ni. Okay, korang biarkan dia connect. So, kalau dia dah connect, dia keluar lampu sama-sama, nampak? Haa. So, dia dah connect lah. Korang buka je bluetooth.
Kau tadi tak dengar, boleh pakai ke Android? Ya, boleh pakai Android. So, kau dah buka Bluetooth. Kau kerja ke? Tumbuk muka kau habis. See? Ada T-I-N-I-S-T-W-S. So, kau dah connect. So, dah connect. Senang je dah. Aduh, korang je yang buat susah. Lepas tu dah connect. Okay? So, bila dah connect, lampu dia takkan macam tadi lah. Alah, dia tak lampu. Dia lampu dia lambat baru keluar. So, dah cerita dah lampu lah. Acah siap perempuan ni. Pernah acah kau keluar lah. Kau sibuk sini buat apa? Sukatilah aku nak cakap apa. Benda lah kau ni. Kata ni siku aku. Setumbu orang. Sesama ke? Sengau suara. Asma. Batuk. Yang tu iPhone je ke? Yang ni Android dengan iOS yang boleh pakai lah. I punya casing. I dapat casing. Ah, casing I 18 ada. Ada tapi korang boleh dapat dengan kedai-kedai gadget pun boleh dapat. Kita ada tapi kalau awak beli time awak order tu boleh ni. Ya Allah, saya sedu aku. Power bank yang on. Ada lagi tak? Ada awak. Sekarang kita telah buat promo untuk power bank yang on. RM99 dapat 2 power bank. Jadi kalau korang nak share korang boleh beli kat Bella, okey? Awak boleh WhatsApp Bella, nanti Bella akan bagi detail. Kita ada color hitam, ada muka cute, ada muka buruk, semua ada. Berapa? Dah kahwin ke belum? Okay. So sekarang saya cuba beritahu, awal kita color hitam sahaja. Color hitam pun dia lawa. Korang boleh tengok box dia matte tau. Tangan Bella basah. Korang tengok matte. Nampak tu matte. Dia matte. So dia magnet juga. Style kan. Casing PUBG untuk iPhone 5 ada tak? Kita tak jual casing. Cantik agak hari ni. Tak adalah. Raya ada promo tak? Kita raya dah tak buat sale. Sekarang sebelum raya, kita buat sale. Sebab kita dah clearkan stock. So biasa, kalau korang beli awal, kita bagi free gift. Tapi kalau untuk hari ni dan seterusnya selagi stok masih ada, kita bagi free gift earphone. Tangan basah tak? Tangan Bella dia sejenis yang cepat berpelu. Jadi kalau orang pegang tangan pun jadi menyampah dengan aku. Kenapa Alif curang Bella? Wih, aku tak tahulah dia tu. Teruk. Berapa awi tu? Awi RM199. Akak sakit puasa ke tak? Tak puasa. Sebab saya sakit. Makan ubat tu je. Tak makan nasi pun. Kak, ya. Berapa? RM199. Berapa awet tu? RM199. Do you prefer kau baby lah? Dah jawab. Saya dah order kenapa tak sampai lagi. Kita dah post awak. Awak boleh try check tracking number GNT. Kenapa bagi earpod? Pasal bagi earphone. Nanti buntu lah nak pakai awak. Tak lah, kita bagi awak pakai yang ni. Earphone tu awak boleh bagi mak awak ke, adik ke, kakak ke, kan? Kenapa bagi earpod? Saya dah order. Tapi barang hold kat tempat lain. Kenapa? Ya, awak boleh call GNT tu. Biasanya kalau hold macam Bella, dia call kita, kita GNT call, kita tak angkat. So dia hold dekat tempat yang berdekatan lah. Kalau sakit pergi dia, lepas sembuh baru buat video.
biarlah. Hai, ada jual satu yang banyak. Apa tu? Belanja sikit. Baby sayang, tak nak aku. Benda apa tu? Saya baru masuk. AWTA. Sekarang kita tengah buat promo untuk AWTA. Kita tengah buat promo tau. Soalnya tinggal colour hitam je. Colour merah hari tu ada tapi tinggal beberapa unit. Tapi dah ada orang beli. So sekarang tinggal 5 unit colour hitam sahaja. Tukar kepada Away. Oh semua, okey. Okay. Dah. Berapa harga? Harga Away, Away RM199. Untuk pembelian lagi 5 unit ni kita akan bagi free earphone. Smart tau kau tengok ni. Ini macam ni, and dia ada lampu kat sini. So first korang kena connectkan dulu dua ni. So dia dah connect, dia akan keluar lampu serentak. Macam ni kan, dia tengah connect tau. Macam tu dia dah keluar lampu sama tu, dia dah connect lah. So korang boleh connect dengan handphone pula. Connect lampu. Port ada, port ada. Harga Away, saya dah tahu harga awak berapa. Saya tak ada harga. Ada tapi saya tak tahulah. Nampak lagi. Oh! Aduh mak. Ni tak suka ni. Okay lah, biar macam ni. Saya dah order. Yeay. Awak dah order. Thank you. Assalamualaikum. Salam. Habis. Guys, dia dah ada cincin di jari. Bella masukkan cincin lah. Baik kali dah Bella cakap. Pakai cincin je dah kahwin. Pakai cincin je dah kahwin. Siapa cakap? Vape ada. Korang boleh pakai ni untuk vape. Hello, kak, ada promo barang ke? Kita tengah clearkan stok sekarang untuk Awi dan Laksmart bracelet. Tak pecah ke tak? Kau tengoklah, jatuh pun dia lag je. Smart lagi. So korang boleh baling-baling. Tak ada, jangan baling. Hati-hati, nanti rosak. Saya dah order. Yeay, ada harapan dah gitu. Lawak. Dari tadi tanya, sodo kalau rosak boleh refund tak? Ya, yeah, sodo. Awi ni pun waranti setahun ni. Awi ni pun waranti dia setahun. Dengan MH5 pun waranti setahun. Jadi korang jangan risau lah. Korang-korang beli rosak ke apa, korang refund je balik lah kita. Kita akan post yang baru. Kak, wireless. Your phone supaya masih ada stock. Masih ada. RM99 je. Nak masuk live akak boleh tak? Boleh. Masuk je lah. So, the MH5 berapa ya? So, the MH5. Ha, paling best sekarang. Ya Allah. Ha-ha. Kau. Bella beritahu kita buat promo untuk MH5 tau. Sekarang kita buat promo untuk MH5. Harga asal RM199 free power bank dan earphone. Tapi sekarang kita buat promo harga MH5 RM169 sahaja. Awi ni apa eh? Dia earbud. AWTA. So dia macam ni lah.
lepas tu. Sekarang kita tengah buat promo untuk MH5. So siapa yang nak, korang boleh WhatsApp Bella. Woi! Woi! Ina. Apa promo lagi sekarang? MH5. Kak puasa tak puasa lah. Apa kali jawab? Nak live dengan akak boleh tak? Macam nak live dengan aku? Oh, Ina. Buat benda. Kak Syah ada. Okay lah, biar nak live lah. Saya penat. Nak kena buat video ke? Penat. Okay. Muka kau mana ada puasa? Muka kau mana ada puasa-puasa? Tak weh, aku tak puasa sebab demam. Ah, ingus pun meleleh lagi. Ha. Kak Syaz ada. Mata jadi kecil. Kau tengok betapa kuatnya dia punya ni. Mata kecil. Mata kecil. Besar. Oh. Jim ke pelik lah. Bila pakai spek. Betul lah macam. Mata kecil. Kak Syaz ada tengah buat video. Okay korang, so apa-apa korang nak, korang boleh WhatsApp Bella. Bella akan beritahu lebih detail, okay. Bunci ini demam. Kau dengan kucing oren kau tu sama. Pak, demam. Kak, Yerbat Supreme ada lagi? Ada. Apa-apa korang WhatsApp je. Buat apa, buatnya spek mata. ID apa iPhone ada jual ke? Tak ada. So kalau korang nak apa-apa, tanya apa-apa, korang boleh WhatsApp Bella. Bella F-Live. F-Live pun boleh. F-Live. Ya Allah. Stres betul lah. Nama siapa? Nama saya? Bella. Bye. Nanti malam Bella buat live lagi. Nak mata kecil? Elok pakai spek. Mata dapat kecil. Bye semua. Bye.